Perang Dunia Kedua 1939 hingga 1945 adalah perang terbesar dalam sejarah dunia dan ia boleh dikatakan melibatkan semua negara kuasa besar dunia iaitu dipanggil kuasa Axis terdiri daripada Jerman, Itali dan Jepun melawan kuasa Allies terdiri daripada Perancis, Great Britain, Amerika Syarikat dan Soviet Union. Walaupun mengalami kemusnahan yang teruk semasa perang, akan tetapi Jepun masih belum boleh mengatakan pengundurannya dalam perang tersebut. Pada 6 Ogos 1945 Presiden Amerika Syarikat Harry Truman mengarahkan bom atom Little Boy dijatuhkan di bandar ketenteraan Jepun, Hiroshima. Setelah itu, Amerika Syarikat menghantar lagi satu bom yang dinamakan Fat Man ke Nagasaki pada 9 Ogos. Kedua-dua bom ini telah menyebabkan kematian lebih daripada 300,000 orang termasuklah jumlah penduduk yang mati disebabkan kesan radiasi dialami selepas itu. Raja Jepun Hirohito kemudiannya menyerah kalah tanpa sebarang syarat melalui radio pada 15 Ogos 1945 selepas melihat kemusnahan oleh bom yang baru dan kejam ini maka berakhirlah Perang Dunia Kedua Jadi, video kali ini kita akan melihat bagaimana Jepun boleh bangkit selepas dibom sebelum ini Teruskan menonton Kesan Bom Atom Di Hiroshima, dalam jarak radius 2km dari Ground Zero Bom atom Little Boy telah memusnahkan semua bangunan yang ada. Namun pada radius 3 km ke atas, bangunan masih belum sepenuhnya musnah. Proses pemulihan mengambil masa 2 tahun dan populasi penduduk juga bertambah sehingga 2 kali ganda. Sehingga Mac 1946, semua sisa-sisa kemusnahan dibersihkan dan bangunan yang rosak dirobohkan. Pada 1947, Hampir semua jalan dan kedai-kedai dibaik pulih dan penduduk yang terselamat daripada peristiwa pengemboman itu mula menetap semula kawasan di Ground Zero. Di Nagasaki, pemulihan bandar tersebut sedikit lambat iaitu bermula pada tahun 1946 kerana tidak mempunyai kewangan yang cukup. Akhirnya pada pertengahan 1950-an, kedua-dua bandar ini berjaya menjadi seperti sebelum pengemboman pada Ogos 1945. Kenapa bom atom dijatuhkan di Jepun? Terdapat beberapa sebab kenapa Amerika Syarikat melakukan serangan bom atom. Antaranya adalah memaksa Jepun untuk menyerah kalah dalam Perang Dunia Kedua. Saintis Amerika Syarikat berjaya membuat senjata bom atom dalam Projek Manhattan dan ingin mencuba bom yang dibina. Dan Amerika Syarikat ingin membalas kembali serangan Jepun di Pearl Harbor. Pentadbiran selepas perang dari tahun 1945 hingga tahun 1952, Jepun diperintah oleh tentera pihak AI diketuai oleh Supreme Commander for Allied Powers SCAP iaitu General Douglas MacArthur dari Amerika Syarikat sehingga 1951. Dasar polisi pemerintahan adalah secara telus dan mudah iaitu melumpuhkan sistem ketenteraan Jepun supaya Jepun tidak lagi menjadi ancaman. Selain itu, beliau memperkenalkan demokrasi dan usaha dilakukan supaya sistem politik mempertengahkan serta melindungi hak individu. Di samping itu, Jepun diperkenalkan ekonomi baru yang mengukuhkan keamanan dan demokrasi negara ini. Reformasi yang diperkenalkan ini adalah penting untuk membaik pulih Jepun sebagai negara yang bebas dan berdikari. Pada permulaan, pihak pemerintah SCAP memanggil semula tentera di luar negara dan industri membuat senjata di Jepun ditamatkan. Reformasi Politik Perubahan yang amat penting semasa di bawah SCAP pada tahun 1945 ialah pembubaran Perlembagaan Meiji dalam perlembagaan Maji ini, Maharaja Jepun adalah penguasa tertinggi dan mempunyai barisan kabinet di mana Perdana Menteri dipilih. Perubahan baru menekankan kepentingan rakyat berbanding tahta Maharaja. Maharaja tidak lagi mempunyai kuasa penuh atau dipandang sangat tinggi dan cuma menjadi simbol kepada penyatuan rakyat. Perlembagaan ini diwakili oleh wakil-wakil di parlimen yang ahlinya boleh dipilih sama ada lelaki atau perempuan. Perdana Menteri akan dipilih dari kalangan ahli parlimen dan perundangan bebas ditubuhkan. Perubahan ekonomi dan sosial. Pihak berkuasa mendirikan program pembaharuan tanah yang dirancang untuk mengubah penyewa menjadi pemilik petani. Tanah dijual kepada penyewa dengan syarat yang baik. Perubahan ini berjalan baik dan sangat berjaya. Ramai petani dapat memiliki tanah sendiri. Subsidi pertanian juga diberikan oleh kerajaan dalam memastikan harga tanaman dijual dengan tinggi. Di samping penduduk kawasan kampung dapat menikmati hasil yang memuaskan. Bidang pekerjaan juga diberi perhatian dan pengaruh pekerja semakin kuat. Dan ini penting untuk menggerakkan lagi demokrasi. Kementerian Buruh diperkenalkan pada tahun 1947. Undang-undang penyatuan pekerja digubal dengan mengambil contoh model perundangan dari Amerika Syarikat dan persatuan buruh digalakkan untuk bergerak aktif. Reformasi pendidikan. Pihak berkuasa percaya bahawa demokrasi dan kesamaan patut diserapkan melalui pendidikan, iaitu melakukan perubahan dalam sistem pendidikan di Jepun. Undang-undang pendidikan diluluskan pada tahun 1947 yang memberi kesan pembelajaran akademik memanjangkan tempoh pendidikan wajib dari 6 tahun kepada 9 tahun dan membolehkan murid lelaki dan perempuan dalam kelas yang sama untuk belajar. Pendidikan Jepun sebelum ini mementingkan penghafalan dan murid disuruh untuk mengikut sahaja apa yang diajar. Oleh itu, apa yang diperlukan oleh rakyat Jepun ialah kurikulum yang merangsang inisiatif individu. Era pembangunan yang cepat pada tahun 1952 hingga 1973, Jepun terus mengalami perkembangan ekonomi yang pesat di samping perubahan sosial. Pada tahun 1952, Jepun telah berjaya menghebatkan sektor industri sebagaimana sebelum perang. Oleh itu, ekonomi berkembang dengan kadar yang sangat cepat. Beberapa faktor utama dilihat merancakkan semula ekonomi pada tahun 1950-an dan 1960-an. Ekonomi Jepun bertukar dan memfokuskan pembuatan barangan berkualiti tinggi dan berteknologi untuk keperluan dalam negara dan luar negara. Ramai penduduk Jepun yang sebelum ini tinggal di kampung berhijrah ke bandar. Populasi di Tokyo yang hanya berjumlah 3 juta pada tahun 1945 berkembang menjadi 9 juta pada tahun 1970. Sektor pertanian juga meningkat pengeluarannya setelah teknologi moden diperkenalkan. Perangan elektrik digunakan di kampung-kampung dan perubahan pemilihan sumber makanan oleh penduduk bandar yang memilih buah-buahan segar serta sayur-sayuran dan produk daging yang diperoleh dari kawasan luar bandar. Selain itu, budaya dari luar telah mempengaruhi populasi golongan muda yang terikat dengan perkembangan popular dari Amerika Syarikat. Oleh itu, dunia dapat melihat pertembungan budaya dari luar setelah Jepun berjaya menghasilkan acara yang hebat di peringkat antarabangsa seperti Sukan Olimpik musim panas 1964 dan Pameran Dunia Osaka 1970. Ekonomi Jepun berkembang dan ianya tidak disekat oleh masalah perkembangan populasi, dan sektor industri juga meningkat dengan stabil membolehkan semua penduduk mendapat pekerjaan, sehinggakan terdapat kekurangan pekerja. Walaupun populasinya meningkat secara stabil, Jepun masih antara negara yang mempunyai penduduk terpadat di dunia. Kesimpulannya, peranan Jepun adalah sangat besar kepada dunia yang telah berubah secara mendadak sejak tahun 1970-an lagi. Ketika ekonominya semakin matang, Jepun menjadi negara industri maju yang terkemuka. Perubahan makroekonomi pada tahun 1980-an, kejayaan teknologi, pasaran buruh yang lebih luas dan peningkatan mata wang semuanya membantu mengubah Jepun menjadi negara pemutang yang penting. Walaupun tragedi bom atom yang telah dialaminya tidak boleh dipadam, tetapi rakyatnya terus komited dan berusaha dalam mengubah negara ini menjadi lebih baik. Hari ini, Jepun adalah negara ketiga terbesar dunia dalam pertumbuhan KDNK negara di bawah Amerika Syarikat dan China menjadikannya salah satu negara kuasa besar di dunia. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.